Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dapat bertemu lagi kita uh, dalam slot pembelajaran bersama dengan ustaz. Insyaallah hari ini kita akan belajar uh, satu tajuk baru iaitu pendidikan Islam untuk anak-anak tahun 3 eh. Uh, anak, anak tahun 3 pendidikan Islam. Ya uh, sekejap lagi kita akan tengok tajuk apa yang kita akan nak belajar hari ini. Jom sama-sama dengan ustaz. Hari ini kita akan belajar tajuk solat yang sempurna muka surat 86 dan 89. Okey, dalam buku teks muka surat 86 dan 89 ada gambar macam ni eh. Ya. Ada gambar macam ni, tajuknya ialah solat yang sempurna. Kita nak baca dan untuk nak terangkan apa yang ada dalam gambar ni. Okey, gambar ni adalah satu gambar murid dan guru sedang solat berjemaah. Okey. Perhati dan fikir. Nabi yang solat berjemaah Bersama-sama dengan rakan yang diimamkan Ustaz Hakim. Ketika rakan, rakan kedua. Rakan kedua dah. Nabi telah meninggalkan saf. Maksudnya Nabi ni dah keluar daripada saf. Ada masalah lah. Apakah yang terjadi? Apa yang terjadi bila Nabi keluar saf? Okay, soalannya dia ada bagi kita fikir. Kita, so kita fikir mengapa solat dikatakan tiang agama? Kenapa lah, solat tiang agama? Nanti Ustaz akan huraikan lah. Eh. Baik. Kita sambung cerita yang ni. Nabi dah keluar sah tu dekat kat kedua dah siap solat tu ustaz uh, Hakim tanya mengapa mengapa kamu tidak penuhkan ruang kosong itu Luqman okey uh, tadi kan dia ni apa benda Nabi dah keluar jadi Luqman ni ada kat sini ha uh, kat sini kan dia tanya tanya kenapa kamu tak penuhkan ruang kosong kat sini uh, Luqman cakap apa cakap apa nanti solat saya batal ustaz kalau saya bergerak Oh, lo. Nanti solat batal lah kalau kita bergerak. Kalau dia bergerak, lo kemar kata, batal lah. Oh, dia ada salah faham kan? Jadi ustaz pun menerangkan lah. Ustaz, apa? ustaz Hakim kata apa? Tidak batal. Sekiranya kamu tidak bergerak tiga kali. Berturuk-turuk. Mari ustaz tunjukkan. Okay. Ustaz ni nak tunjuk cara bergerak dalam solat yang tidak batal tu. Nak bagi sah ni penuh. Sebab apa? Sebab tadi kan Uh, Nabi ni dah keluar mungkin Nabi ni tertentuk ke ada masalah yang menyebabkan solatnya batal jadi dia dah keluar. Baik. Cara bergeraknya macam mana? Kamu perlu melangkah ke kanan selangkah atau dua langkah sahaja. Kemudian berhenti sebentar. Okey. Baik. Ini adalah situasi uh, yang menyebabkan batal solat. Uh, so, tadi kan apa mana Luqman takut nak Bergerak batal, takut uh, nak bergerak takut batal kan? Jadi, hari ni tajuk yang kita nak belajar ialah solat sempurna. Sol kita nak tengok perkara-perkara yang menyebabkan solat kita akan batal. Nah, jom bersama-sama dengan Ustaz. Sebelum nak belajar tajuk perkara-perkara yang batal solat, kita dengar nasib Omar dan Hana dulu. Nah, jom, sama-sama. Batal solat? Allahu Akbar. Amin. Dah habis solat? Eh, Papa. Dah habis dah. Papa, masa solat tak boleh makan kan? Hmm. Betul tu. Kalau makan, batal solat. Hah? Bukan makan je, banyak lagi benda yang boleh batalkan solat. Ni papa aja. Solat itu rukun Islam. Kita wajib tunaikannya. Di akhirat nanti Allah tanya solat kita sempurna ke jangan bercakap Bakar solat Hah? Solat kita tadi Batal? Hmm. Tak apa Jangan sedih Kita cuba Setiap hari Baiki solat Sepenuh hati Terus usaha Tanpa jom pergi masjid selesai tentang batal solat. Jadi hari ni kita nak Ustaz akan lebih perincikan lagi apa apa, apa dia perkara-perkara yang membatalkan solat. Jom ikut Ustaz bersama-sama. Sekarang kita akan melihat perkara-perkara yang membatalkan solat secara lebih detail. Ha? Okay, Mula-mula yang pertama. Ya, yang, yang pertama ialah. Okay, ha, nah, di belah kanan ni bahasa Jawi dalam putek. Yang belah kiri ni adalah Ustaz dah tukar dia ke dalam bahasa Melayu. Baik. Perkara yang membatalkan solat, solat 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 Perkara yang membatalkan solat pertama apa dia? Berulang-ulang menggerakkan anggota dengan sengaja tiga kali berturut-turut atau lebih. Anggota-anggota yang besar sahaja. Seperti kepala, badan, tangan dan kaki. Okay, dia gerak apa? Dia sengaja main-main gerakkan tiga kali berturut-turut. Contoh dalam gambar ni. Duk main kaki tadi. ni. Kaki tu anggota besar kan? Okay, secara sengaja tiga kali berturut-turut batallah solat je. Contoh duk main macam bulu mata, apa mata, itu anggota kecil tidak dikira sebagai batal solat. Ni anggota-anggota yang besar dan dia duk main saja-saja main. Contoh duk gaul sana, gaul sini. Saja-saja. Jadi batal lah solat dia sebab dia apa? Dia dah bergerak tiga kali. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, kita nak tengok lagi. Apa dia? Yang okay. tadi, Oh ni yang yang utama. Seterusnya kita pergi lagi. Kita mula dengan nombor pertama nombor satu. Berkata-kata dengan sengaja. Dalam solat ni, dia duduk nyembat. Sembang dengan kawan-kawan. Tanya -kawan, -kawan. berkata seronok Tanya khabar. Lawak-lawak dengan kawan. Batal solat dia. Eh? Sebab dia berkata-kata dengan sengaja. Contoh ni. Adik diam. Ha, ni kan? Dia duduk bercakap. Diam tu pun cakap lah. Ha, tak boleh. Kan? Cuba tengok dia kata. Cuba tengok. Tengok apa. Jadi, dia pun duduk jemaah di kodi korat. Bantah solat dia. Baik. Yang kedua, meninggalkan perkara rukun. Contoh gambar ni, dia, dia tak buat apa pun. Dia tak buat salah satu perkara rukun. Rukun solat ada tiga belah kan? Tak buat salah satu, bantah lah solat dia. Yang ketiga, terkena najis. Ada najis pada badan, pakaian atau tempat solat. Gambar ni, najis kena kat bahu dia. Tiba-tiba ada benda jatuh taik. burung ke apa ke, kena kat baju. Patah lah solat. Sebab najis dah kena kepada salah satu. Sama ada badan, pakaian atau tempat solat. Okay, itu yang ketiga. Eh. Batal juga solat. Yang keempat, terbuka aurat dengan sengaja. Aurat bagi perempuan apa, bagi lelaki apa kita dah belajar. Jadi terbuka aurat dengan sengaja, batal lah solatnya. Contoh macam ni. Dia duduk kaki dia terbuka, duduk main-main tu. -main duduk main-main kain, sampai terbuka kaki, nampak aurat dia. Batal lah solat dia. Terusnya kita nak tengok lagi. Okey, nombor lima. Makan atau minum. Makan atau minum. Oh, dia makan gula-gula, beli gula-gula, lepas tu pergi solat. Sambil duduk solat tu, duduk, makan gula-gula. Duduk rasa, hmm, manisnya sedapnya. Batal solat. Yang keenam, Ketawa sehingga terkeluar suara. Oh, ha, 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 Lawak apa tu? Duduk gelok dalam solat. Batal solat. Yang ketujuh, Hilang ingatan. Oh, ni aja salah ni. Hilang ingatan kerana gila atau pitan. Jok solat elok-elok, tiba-tiba pening. Pening-pening, pengsan. Tak sudah apa dah. Batallah lah solat dia. Nombor lapan, apa dia? Berpaling dada dari arah kiblat. Duk semaya elok-elok, Allah SWT. Tiba-tiba duduk tengok sana, berpaling dada dia dari arah kiblat. Batallah lah solat. Tengok gambar ni. Duk semaya elok-elok, duduk tengok. Ui, dengan ada kereta, main lah. Pusing tengok. Hmm, kata siapa tu? Dalam hatilah Batal solat Sebab dia dah bergerak Berpaling dari arah Kelas Kes sembilan Berubah niat Ubah waktu Atau jenis solat Berubah niat Contoh dia solat zuhur Berubah niat dia Kepada asal ke apa ke, Ataupun dia solat zuhur Empat dekat ni Niat dia jadi sumur Dua dekat Batal solat dia Tengok ya Dia berubah niat dia Kes sepuluh Oh dia tembak angin ni Oh angin keluar Berhadas kecil atau besar. Hadas kecil itu apa? Hadas besar itu apa? Kita dah belajar. Hadas kecil yang keluar ni kan, kentut, kencing eh? Hadas besar tu apa benda? Tu ni kita dah belajar. Jadi apa-apa hadas kecil atau besar keluar, e, batal lah solat dia. Ya. Eh? Ke sebelas, murtad. Murtad ni maksudnya keluar daripada agama Islam. E, Masuk keluar daripada agama Islam, jadi batal lah solat dia. Okey, itulah antara perkara-perkara yang boleh menyebabkan solat kita terbatal. Kesimpulannya ialah adik-adik semua, uh, apa yang kita belajar ini ialah tentang perkara-perkara yang membatalkan solat. Jadi, uh, perlakuan solat adalah dijaga dengan sempurna supaya solat kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum kita nak solat, kita kena niat dan latih pun nak solat betul-betul supaya Allah terima. Jadi tak adalah perkara-perkara yang sengaja dia buat contoh main ke cakap kan ya. perkara-perkara yang batal tu jauh daripada diri kita sebab apa kita daripada awal nak solat tu kita dah niat nak bagi solat kita sempurna supaya Allah terima. Okey, harapan ustaz semoga semua anak-anak ustaz dapat solat dengan sempurna dan diterima Allah. Tetapi nak jadi solat sempurna kena buat apa? Kena belajar apa itu solat yang sempurna. Sekian sahaja daripada ustaz. Insya-Allah ada rezeki kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.